itu yang lampu minyak hitam nyala tu tak ada hal lah. Okay. Yalah, abang dah nak sampai, saya nak tengok map jap. Baru lepas tengok laluan masuk, boleh tahan seram jugalah. Sebab nak lalu di tepi laluan kereta api, laluan tu baru tambah. Tapi rasanya ada lori lain dah masuk sebelum aku masuk ni. Cuma baru lepas hujan ni risaulah. Risau takut dia rebak. Nanti korang tengok laluan dia macam mana. Semoga dipermudahkan. Jambatan atas ni aku lalu tadi daripada Bandar Keluang. Ha, tu jalan dia. Ya, sebelah kiri sana tu. Sampai atas ni simpang 3 belok kiri. Daripada sana, tapi balik mungkin ikut laluan terus tu kot, tak ikut sana lah sebab nak naik tol macam.
laluan kereta api ni aku tak pasti laluan baru ke ataupun laluan lama. Sebelah kiri kilang seramik. Tengok ada banyak lori beratur tu. Tentang tanah liat. Okay, tu dia mesin yang nak diisi tu. Boleh, saya center sikit lah. Tengah. Ha? Baik.
center sikit. Ada banyak masa nak buat rakaman sebab apa, nak isi cepat, nak jalan cepat, nak turunkan ini hari. Nak briefing sikit lah. Boleh. Kalau ada ada.